awak ni bila depan saya, awak buat baik, bila orang cakap awak macam batu tak reti nak cakap. Tapi bila belakang awak suka kutuk-kutuk orang, awak kasi tak dengar ke? Mulut macam perempuan. Astaghfirullahaladzim. Saya enggak pernah kutuk orang. Tak pernah saya kutuk. Astaghfirullahaladzim. Tak payah nak tunjuk macam awak ni mulia sangatlah. Lelaki semua sama je. Typical man. Trash, trash, trash. Awak ingat eh? Lagi sekali saya tahu awak kutuk saya, saya akan bagi tahu mama dia. Cili pula awak.